Saya menerima perkhabaran yang amat mengejutkan tentang mantan Perdana Menteri Jepun yang juga utusan khas Perdana Menteri Jepun, Shinzo Abe, yang dilaporkan ditembak ketika sedang berucap pada satu majlis di Bandar Nara, Barat Jepun hari ini. Pada bulan Mac yang lalu, saya menerima lawatan beliau ke Malaysia bagi memperingati ulang tahun diplomatik ke-65 Malaysia-Jepun dan ulang tahun ke-40 Dasar Pandang ke Timur dalam satu majlis makan malam. Berita tentang kejadian ini amat mendukacitakan. Beliau kini telah dikejarkan ke hospital yang berdekatan untuk menerima rawatan dan dilaporkan keadaan Shinzo Abe masih dalam keadaan kritikal. Saya mewakili kerajaan Malaysia dan rakyat mendoakan Shinzo Abe akan segera pulih seperti sedia kala.